Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Terima kasih atas uh, susunan daripada pihak media yang membolehkan saya membacakan satu memo yang saya baru serahkan kepada Yang Berhormat Menteri uh, Datuk Ahmad Fahmi, Menteri Komunikasi dan uh, multimedia uh, baru tadi di uh, Parlimen. Dan memo ini sebenarnya adalah cadangan penubuhan mekanisme pemantauan Perniagaan di media sosial dan platform e-dagang. Jadi izinkan saya bacakan memo tersebut dan saya minta rakan juga boleh edarkan memo ini kepada pihak-pihak media. So ianya berbungi begitu. Dengan segala hormatnya, perkara di atas adalah dirujuk. Situasi terkini yang mana lebih ramai influencer dan pedagang yang menggunakan platform online. Untuk membawa masuk produk-produk luar negara tanpa membayar sebarang cukai telah mengganggu pasaran dan kelangsungan perusahaan kecil dan sederhana SME di Malaysia. Pengumuman kerajaan mengenai perluasan dasar kemasukan tanpa visa selama 90 hari kepada lebih banyak negara pada hari ini. Disambut baik sebagai inisiatif memacu sektor pelancongan dan perhubungan dua hala. Namun begitu, dasar ini juga berpotensi membuka ruang kepada peningkatan aktiviti-aktiviti perniagaan. Rentas sempadan secara tidak formal di dalam negara, terutamanya melalui platform digital dan media sosial. Kerajaan perlu mengambil serius kesan sampingan yang mungkin timbul terhadap PKS tempatan kita dalam suasana ekonomi global yang tidak menentu, khususnya selepas pengenaan tarif oleh Amerika Syarikat terhadap pelbagai produk di China dan seluruh dunia dijangka lebih ramai individu ataupun peniaga akan memilih Asia Tenggara termasuk Malaysia sebagai destinasi lambakan produk-produk tawaran ataupun tawaran perkhidmatan perniagaan melalui saluran tidak rasmi. Tempo 90 hari yang diberikan memerlukan pengurusan dan pemantauan menyeluruh supaya ada medan persaingan yang adil ataupun level playing field dengan izin. Jika tidak, fenomena ini berisiko mencetuskan persaingan tidak sehat terhadap peniaga-peniaga tempatan khususnya beberapa sektor lah yang saya namakan antaranya fotografi, juru gambar, sektor kecantikan, sektor makanan dan minuman serta peruncitan. Jadi seiring perkembangan pesat platform-platform media sosial dan e-dagang seperti WeChat, Xiaohongshu, Shopee Live dan TikTok Shop. Kami ingin mencadangkan penubuhan satu mekanisme pemantauan tingkah laku peniagaan-peniagaan digital yang lebih bersepadu. Sehubungan itu, di sini saya ingin mencadangkan agar SKMM bekerjasama secara langsung dengan LHDN bagi menumpukan pasukan khas pemantauan peniagaan digital yang bertindak untuk mengesan dan memantau aktiviti peniagaan berasaskan alamat IP tempatan. Kedua, menyaring akaun atau entiti perniagaan yang aktif di platform sosial dan e-dagang. Dan ketiga, menyediakan sistem semakan silang dengan pendaftaran perniagaan ataupun SSM dan nombor cukai LHDN mereka. Adalah dicadangkan agar mana-mana pihak yang menjalankan aktiviti jual beli dalam negara wajib mendaftar dengan SSM dan mempunyai nombor cukai yang sah. Kegagalan untuk berbuat demikian boleh menyebabkan yang pertama, sekatan fungsi niaga. Contohnya, secara langsung urusan bayaran di platform-platform tersebut. Dan kedua, tindakan penguatkuasaan oleh pihak berkuasa. Dan ketiga, pelaksanaan mekanisme ini bukan saja dapat meningkatkan pematuhan terhadap undang-undang percukaian dan pertanggahan digital, malah dapat melindungi pengguna serta membanteras aktiviti penipuan online scamming ataupun penyalahgunaan platform digital maka kami memohon supaya Kementerian Komunikasi mempertimbangkan cadangan ini, mempercepatkan penguatkuasaan dan pemantauan dan melalui penggubalan dasar ataupun arahan khusus kepada SKMM. So dalam kes ini, saya sempat serahkan memo tadi di lobi parlimen kepada Yang Berhormat Menteri. Beliau minta saya lampirkan bukti-bukti ataupun contoh-contoh Bagaimana ada yang menggunakan platform untuk memasarkan perkhidmatan juru gambar perkahwinan mereka. Wedding package. Ada yang wedding package dipasarkan kepada orang tempatan dari luar. Serendah RM299 saja. Ya, package juru gambar perkahwinan. Kalau begitu susahlah orang kita ramai akan tutup kedai lah. Tapi kita juga sedar bahawa kalau ada kepakaran yang ingin datang untuk mencari nafkah di Malaysia, kita tidak menghalang. Kita hanya memerlukan mewajibkan mereka supaya daftar dapatkan bisnes permit dan bukan permit ataupun visa pelancong ataupun dengan kita kata lawatan sosial datang ke sini tapi bersaing dengan orang tempatan yang perlu membayar cukai, yang perlu daftar dengan SSM dan juga perlu menyara hidup pekerja-pekerja mereka. So kita harapkan satu medan persaingan yang sehat kepada PKS kita. Kalau tidak, PKS kita terpaksa bersaing dengan mereka-mereka ni yang mengambil kesempatan untuk datang ke Malaysia tetapi bukan untuk melancung, sebaliknya untuk mengaut keuntungan. So itu adalah uh, cadangan uh, saya kepada kementerian dan saya harap pihak media boleh Uh, mengambil uh, perhatian juga yang sewajarnya tentang isu ini yang memang ramai PKS telah pun rasa terjejas ya, dengan uh, tarif war dan dengan perkembangan sedunia yang terkini ini. Sekian terima kasih. So saya buka ruang kepada pihak media sekiranya ada apa-apa soalan. Tak ada? Okey. Terima kasih banyak. Ya, yeah. sekian.